Benda apa? Tali. Tali. Oh, tali rafia. Kita lagi. Mau sikit. Atas. Ayam masak lemak cili api. Ha, ada daun lima purut sekali. Kari pak ayam hari ni. Bungkus nasi ayam rempah tu. Ma, ayam masak lemak berapa? 6. Ayam masak lemak RM6. Ha, yang ni 5. Nak ayam mana? Awak nak ayam masak lemak juga tu. Berempah satu, masak lemak satu. Sambal apa? Pedas merah. Boleh? Banyak ni boleh? Kan nak lagi? Nak sambal apa? Ni ni, hijau. Ada? Tapi tak letak lagi. Nak belacan? Belacan. Malap timun banyak. Wow. Asin nak asin plastik ke macam mana? Sekali. Sekali eh. Hmm? Tak susun lagi. Semua sendiri. Milky red velvet. Milky ada susu atas topping susu. Ha, red velvet lah dalam tu. RM6 satu. Popcorn tu RM1.50 satu. Tu ada budak hantar. So tolong jual lah, support dia macam tu. Ni RM11. RM5 dengan RM6. Okey, terima kasih. Jual eh. Atau lagi. Ambil. Hari ni ada ayam masak lemak cili api tu RM6. Kalau set ayam rempah RM5. Yang ni nak berapa? Satu. Bungkus kan? Sambal ada 3. Nak sambal apa? Yang paling pedas yang ni lah. Ni tak, ni biasa je. Ni kedua pedas. Yang merah. Okey. Nasi nak banyak lagi ke? Ayam tu RM6. Itu red velvet. Topping susu.
Milky red velvet. Itu kari pak ayam RM3.2. Kalau kau ada kentang dengan ayam, yang ni RM5. Ada 10 biji. RM3.2. Ha, RM3.2. Ni berapa? RM7. RM7 semua sekali. Ha? Dia nak kuah tu. Masak. Sekejap eh. Lepas tu kuih je lah. Hari ni kuih tak banyak hari ni. Biasa kuih banyak sikit. Buat konten. Masuk dalam group. Group kedai. Masuk lah kereta ganjil. Ya. Mana ada? Ni. Nasi ayam berempah. Ayam bajet. Nasi bajet. Nasi bajet? Haa, nasi bajet. RM5. Bajet ni lah. Ayam rempah ni. Yang ni RM9. Nah, kalau misalnya kadang-kadang tu ada ayam masak lemak cili api, kadang-kadang daging kerutuk. Mana lauk yang ni sentiasa tukar. Yang ni asal memang ada. Ada. Sampai pukul? 3. Pukul 10 sampai pukul 3. Hari-hari? Hari Senin sampai Jumaat je. Duduk mana? Kutang je. Kutang. Mengkat apa? Mengkat 3. Adik agak. Bukan. Kawan agak. Kawan agak? Dia tengok muka. Dia depan rumah dia. Dia tak balik? Duduk KL kan? Ya. Kena? Okey. Selamat menikmati. Okey, terima kasih. Okey. Ada cah. Kata tong sampah je kalau dia bagi pun. Tengok fikir nak letak kat mana tong sampah. Nak nasi ayam masak lemak cili api 3, semua sambal penyet. Lepas tu air limau jeli nak 2. Satu RM4. Hari ni ada air limau jeli kasturi. Lepas tu yang Zafirah ni dia orang Luit, dia selalu ambil hari tu. Dia nak set ayam masak lemak juga 2 bungkus. Tapi sambal hijau 1, sambal belacan 1. Yang tadi tu semua sambal penyet. Tak buat kuah sup? Ada kuah sup ada. Nanti try masak ke sup ke? Sup bawang ke? Tak buat lagi. Rasa kat air abu tu boleh buat lauk banyak sikit. Dia nak minum air lain ya? Apa? Orang BSN. Dia jadi 5 kosong. Yang Zafirah tu dia cakap sekejap lagi dia datang ambil. Dah. Mana tudung botol? Boleh, boleh, boleh. Mana limau? Yang tu nak RM1. Kari pak ayam RM3.2. RM6.
11. Okay. Okey, jual. Tak lagi. Mak minum manis ke? Tak apa kan? Sebab jelly ni pun dah manis juga. Haah, jap. Inilah dah isi straw nah. Tak isi straw lagi. Kau ni nak makan nasi kak? Ah, makan-makan ambil. Saya nak gisi Odi dulu Maya. Ya. Yeah. Ni orang punya saya kat tepi ni. Okey. Sebab dia ni petang karang. Ya, yeah, kuat enggak tadi. Selesai 26 kan? 6.18 sampai 8. 26 eh. Ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nak buka satu? Satu. Ayam rempah ke? RM6. Uh-huh. Ayam nak yang mana? Ambil jaman mana? Nak yang ni. Nak sambal apa? Sambal. Ni. Sama. Bagi je lah mana kat dia. Bagi satu kat dia ke? Tak ada orang. Okey, sekejap. Sabar. Ada WhatsApp tadi, dua bungkus. Yang dua bungkus tu sekejap. Yang masak lemak tu kan? Sekejap. Kali part dua. Kucing selagi tak boleh makan. Tak ada dapat makan pun sama je. Pedang je. RM12. Campur berapa? Kali pak tanya nak berapa ringgit? RM14. Nak cute kan? Kalau bagi biskut, tak payah. Jadi berapa balik orang makan? Doh yang makan tambah banyak. Tak apa, tak payah. Kari pak tu ya semua kat habis lah. Habis dah? Okey. Masih kena. Lagi saya up dalam grup. Terima kasih. Tak lagi eh. Oh dah tahu lah ni. Tu dah no cakap cepat tahu. Kata kita viral lah. Orang tak nak bagi ni macam mana? Orang ni tak tahu lah. Pertanyaan. Basuh lah. Nak masuk kat alam pun boleh. Tu tambah air baru ke macam pekat. Plastik, plastik besar ke kecil? Merah mana? Tak ni. Apa yang meow-meow? Yang Juli tadi, Mak tak simpan. Apa? Tarik pop? Ya. Nak pergi mana balik dah? Pergi hantar ni. Jodi. Hai. Saya pun baju. Kari pak itu aja hari ini. Mau simpan stok kat rumah. Berapa? RM1. Okey. Siapa yang okey. Semalam buka no kedai? Tak. Tunggu tak lalu. Ya. Yalah. Hari ini punya hujan lebatlah. Awal. Ini memang berat. Air ni berat. RM10? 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 Betul lah kan? 5, 6, 10. Dia kata tak jok. Tapi kita kan kadang-kadang tu, dia macam gila
Ni ada nak order. Ha? Nak order. Nak order. Okey. Pukul 1 dia ambil. Sekarang pukul 12. Siapa? Yang kerja farmasi yang sok order tu. Aida, Aida farmasi. Tapi dia kata pukul 1 lebih saya datang ambil dia kat kedai boleh? Saya cakap boleh. Dia nak set nasi ayam masak lemak dengan sambal penyet. Boleh asin terus dia punya. Pasir sambal tak ada eh? Tu. Ada. Eh tadi yang kakak order kat Ma yang Yuli tu air. Yang seorang lagi tadi benda? Yang COD BSN 3. Yang selepas tu, selepas tu. Tadi. Sekali dengan Yuli tadi. Tengok ada tak? Masa Ma tengah makan tadi. Carl, Carl tu nak makan kat sini. Tapi nak dia nak book dulu. Satu set ayam rempah takut habis. Dia nak makan kat sini dia cakap. Dia kata tengah hari. Kak. Jangan salah sedut. Nasi. Kakak sedut-sedut kakak mahu kat mama tu. Mama, kakak sedut nasi. Baru sedut okay, polis. Lagi daripada polistrin mama. Ya. Hari pasti kan. Hari tu yang polistrin. Mata tak payah. Kita. Kakak ada mata kita tak nampak kita buat gitu. Dia kat mama aku. Bungkus. Bungkus. Nasi rempah ke ayam masak lemak? Satu-satu. Okey, boleh elok. Sambal. Apa tu ayam penyet lah ada. Sambal penyet tu. Okey. Roti jala ke? Tak ada. Akhirnya tak ada. Kalau ada kari pun ada roti jala. Oh, ya dah kan. Sekali jala. Sekali je. Ada barang buat. Balik itu buat kuih. Ha. Ya, balik buat kuih. Pastu. Berapa ni kita nak kira lah boleh? Boleh? Jap. Ma, ayam tak ni masak lemak 6 eh? 22. Ha? Kuih ni ni RM5 ni. Cheese tart? Ni tak ada cheese tart? 22. Ah, okey. Ha. Tanya cheese tart. Cheese tart apa kak? Cheese tart hari Khamis. Ah, dek. Cheese tart hari Khamis ada. Boleh je dah tempah dulu sebabnya kulit ada je cuma kena tambah. Okey. Azrin, okey. Sekejap. Mana ayam ni satu? Sekejap. Ini dia pera ke? Nak. Okey. Ni pera tu pera? Satu je. Ayam penyet tu sambal. Oh, satu je? Okey. Pukul 12.30, satu bungkus set ayam masak lemak. Belacan. Macam. Dia boleh tanya mama mana troli. Nah, bucik. Bajet satu. Yang masak lemak tinggal satu je. Nak ayam masak lemak ke yang tu? Yang masak lemak RM6, yang ayam berempah RM5. Yang berempah dua. Satu. Apa ni? Jeli limau kasturi. Nak kata sambal bukan sambal. Nak air jeli kan? Jeli. Sambal nak asing ke? Boleh. Nak hijau, merah atau belacan? Dua. Nak apa? Dua merah. Ya, bucik.
Sekejap. Yuli nak satu kan? Haa, Yuli satu. Haa, barang awak ada dekat siapa eh? Okay. Kita nak satu dulu lah, baru. Kalau dia nak satu. Yuli satu dah tu hasil. Ya. Air dua ada dalam ke, Ma? Air ada. Nak dua. Gila bising dia. Ya? Nak nak nasi ke? Ada lemak. Ada lemak? Tinggal satu lagi kan? Sekejap. Satu bungkus. Kalau apa dia? Tinggal azat ayam penyek je. Kata kalau nak kuah ni boleh je masak lemak. Ya tak. Air satu tak? Air satu? Haa. Dah habis ayam lemak. Air dua tadi isi kan? Dah. Air tu satu. Air apa? Air jadi lima kasturi satu. Tu sambal masih sambal penyek tu. Okay. Baki 14. Okey. Okey. Jual eh, datang lagi. Mana pun saya. Salam, ada lagi ke boleh COD sekarang? Nak 5 bungkus. Nak nasi ayam. Nasi bajet. Ya, ada sekarang nasi lauk apa ya? Ada orang tanya ni. Set bajet, nasi bajet. Set nasi bajet tinggal. Kita tengok telefon Mama. Tempat tadi Mama mesej dengan orang lain. Kita tengok telefon Mama tu. Apa dia, Ma? Kita tengok telefon Mama. Sebab tadi orang tengok tanya nasi. Mama nak jawab 5 bungkus. Dia nak nasi bajet air rempah 2 bungkus. Kali RM4. Anggota dalam IPD. IPD apa? Polis ke? Haa. Okey. Okey, banyak order masuk ni. Bini apa? Cikgu Syah dia nak 5 bungkus nasi ayam rempah. Lepas tu yang WhatsApp tadi, nombor baru Lia tu, dia nak 2 set ayam rempah. So dah 7. Yang pejabat tanah depan ni, dia tengah chat lagi. Makan awak kerja lah, Bucik. Salam ya. Nasi bajet. Nak. Ada tinggal yang ayam rempah je, Man. Ha, yang ayam rempah je. Kalau ayam masak lemak ni dah habis. Ha. Tapi kalau nak kuah boleh je. Ha. Nak ayam rempah ke? Nak berapa? Satu. Okey, jap eh. Baru lagi habis ayam. Habis ya. Oh.
buat sikit sangat. Wah. Dok, buat macam biasa tapi sebab saya selalu hari-hari kan jadi orang tahu. Nak kata banyak sangat tak juga. Kalau kita topak kan takut tak habis. Buat sama je. Kalau ayam rempah tak apa kita goreng. Panas dalam biasa ayam goreng ni kita habis, kita kena satu buah habis kita goreng. Kalau ayam tu tak berani. Ya. Kita orang tak lalu nak makan dah. Oh, tak apa. Tak payahlah. Betul. Kita balik. Nak sambal apa? Sambal paling pedas yang merah ni. Yang ni biasa-biasa pedas juga. Sikit-sikit. Dia nak tunggu. Boleh? Mesti tunggu sambal boleh? Ke nak asin? Nak asin. Makan lambat sikit. Okey. Nak mereng kau lah. Jadi petang-petang sikit ni kan. Kau lapar pun dia makan. Yelah. Belacan nak juga? Sambal belacan. Boleh? Dulu sana kita dah tahu nasi jukut. Tapi ni kita dah tahu ada ni. Jadi kita bila abang kanak kan. Jukut je duit. Dia kata kan yang laki beli rokok. Tak payah tipu kan. Nanti dia buat rasa rokok. Kanak boleh pergi. Tengok dah boleh datang. Yelah. Yalah. Nasi RM5 dah padan. Dah kenyang dah RM5. Ya Allah, saya bawa. Yang tak boleh lah. Nipu. Ibu dah tahu dah. Ya. Kita ni nak jangan nak lapar je. Ya. Tu kata RM5 kenyang sangat dah. Ya, tahu tak apa dah lah setengah. Mana dah dapat dia. Ya. Buat habis. Itulah. Tak buat banyak pun. Jadi hari-hari ada. Orang tahu dah. Lambat tak ada. Buat banyak kan tak habis tu. Tahu tak apa. Kalau air gabu tu cepat lebih sikit. Sebab air gabu tu memang tahu ramai orang. Air senik. Air rasa boleh juga. Kalau hari senik tu kurang. Tu tak berani nak buat banyak. Tapi ada je. Tapi ada je kalau hari Selasa tu ada. Kalau hari Selasa dengan hari Senin baik hari Selasa. Ya. Ada orang malas nak keluar. Kadang-kadang kalau kita kau setan ni mana nak makan tak? Beli asam. Dan daun daging ke ubah-ubah. Tapi maknanya yang rempah RM5 ni ada hari-hari. Menteng. Yang ni buat kadang-kadang masak merah. Masak merah. Berubah. Yang tu je berubahnya. Yang lain, yang ni tak berubah. Senang orang tahu. Orang tahu dah. RM5. Orang tahu dah anak bila nak pergi tujuh mana kan. Macam kita ni bila anak-anak sekolah ni, orang kata tak bapak dia lagi. Betul. Lepas tu tak belanja dia lagi. Dia kan balik sekolah kan. Dia kan dah sempurna lambat. Dia sekolah mana? Sekolah sini. Cedung. Yelah. Tapi taklah dia, jangan lapar. Betul. Nak balik rumah kan dengan godong-godong ni, tak apa nak balik. Orang kan tak tahu. Ya. Yeah. Ha. Dapat makan nasi tak apa dah, RM5 apa ke dia. Abang awak kata dua boleh je. Betul, zaman dulu kita sekolah ya. Berapa kem beria weh. Betul. Awak sekarang abang, kita tak boleh tak ngabar dia. Dia pergi kat abang dia. Kan, kalau ada abang balik dah kerja, tak ada duit pula. Lagi kat mata. Dia tak berasa lagi. Ya. Yang bongsu ke dia? Patutlah. Kiri kanan minta. Dia buat muka sedih je. Sama. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Jual, tak lagi ya. Kakak nak ke tempoh habis tak? Lagi. Dah ada kat situ kan? Ada lagi ya. Ada. Boleh. Yang pertama ni minyak air. Air batu juga eh. Air tinggal nasi ayam tu, rempah je ayam gula habis. Rempah ni. Air.
Ada tu lah puyuk tu lagi. Kosong tengah goreng. Sabar-sabar. Tengah goreng. Ya. Panas tu. Dapat makan ayam yang panas. Siapa yang nak ajak? Haa, duduk sekejap dulu. Minum air dulu. Haa. Nak sedap nasi panas, kena tunggu juga. Kalau nasi sejuk tu ada dah. Air ni kuah tu, air ni kuah sup. Kuah lemak tu habis dah, tak? Tak? Dah, kena korek lah kalau nak. Haa, tinggal tu. Haa, berapa orang makan? Tiga. Saya perlukan lagi dua. Yang padang golf nak juga. Padang golf nak juga. Kari pa. Lepas tu Halim Atun pun nak tiga. Kau tak telefon kat luar. Ya saya. Ah. Lima bungkus. Nak sambal belacan ke sambal hijau? Ha, sambal. Ah, ni kuah sup. Nak isi sini sambal tak? Saya tak sambal hijau. Ha, ni. Ha, ha. Dan. Ni sup kat kak ni. Ha, sekejap saya hantar. Sudah? Ha. Timun. Timun kejap. Mana timun kakak? Tapi nasi dah habis, kena tunggu kejap. Haa, nasi habis. Kejap, kejap, kejap. Nasi kesuk, Kak. Sedih. Mana order-order? Ganti, ya. Ganti, ya. Nah. Kalau tahu, eh, kena panas-panas. Kejap aja. Kejap, ya. Nanti kita balik, boleh. Padang kok. Nak apa? Yuli. Yuli, air je. Sekejap, Kita nasi tu rasa boleh dah. Ha? Nasi-nasi. Ya, kakak nak makan nasi. Aduh, rumah pegang. Ini? Sekejap. Macam mana tu? Tahu tu, panas. Panas. Ada
Tinggal ayam rempah aja. Tuah kat kau boleh sini. Ha? Tu makan nasi dia. Okey. Nak sambal apa? Hijau. Merah. Banyak ke? Ha? Boleh tak? Sedap kan? Kan ke? Ah, yang booking tu? Oh, okey. Mama, yang ni lah tadi. Kalau tak booking, tak ada. Ada doi. Bukan lambat lah. Yalah. Kalau waktu booking tengah hari gini. Oh, ni jadi limau kasturi. Air. Kalau ada barang buat, baru buatlah tambah menu. Nasi nak banyak mana? Lagi. Sekejap eh. Ayam panas tu ke? Ada, ada. Sekejap eh. Yang panas ada? Nasi baru siap, jadi dia panas lagi, lembik-lembik. Ini tak asyik. Dah. Dah eh, kena. Ni sekat sok kak. Sok, okey. Dah siap. Ni yang siapa? Oh, tu yang bungkus. Yang bungkus. Ni sambal atau timun. Sambal belacan. Tak ada, yang ni tak ada. Ni sambal hijau biasa je. Ha, tak rasa boleh pak pedas lah, tapi tak ada rasa pedas yang merah tu, habis lah. Ha, kosong lah ni tak ada kari. Ha, esok kuah kari. Ni pun dah habis orang ambil. Kari esok. Ha, kari? Kari esok. Oh, kari esok. Hari ni kosong je. Makan ke? Banyaknya nasi, nasi dah. Tu sambal lagi ni. Ni dah habis, tinggal sambal hijau dengan belacan. Mak, nasi masak lagi. Masak lagi, nak packing untuk COD. Okey. Kuah, oh kuah sup sekejap eh. Tadi yang tempah ayam masak lemak kan? RM6. Nak air tak? Air nak? Kejap lagi saya hantar kuah sup eh. Ni sup. Sup? Okey, sekejap. RM6. Sorry, tanya sekejap eh. Okey, jual. Terima kasih. Okay. Oh, yang Halimah tu pejabat tanah tu tak payah bungkus, makan situ. Okey, saya simpan makan ayam. Tusuk dia bagi dah? Tusuk belum. Ayam ada? Mama, ayam apa ketua kita ni? Tunggu, tunggu, tunggu. Lagi. Kena tunggu. Ah, kejap. Sebab tu ada lebih sikit je kot. Saya bungkus untuk orang dulu tu. Ha. Kejap je, kejap. Masih lagi eh. Tu ada lebih 3 ayam. Ada lagi. Tunggu. Nak makan ni tu? Makan. Kejap eh. Boleh makan sini? Ah, boleh. Kat mana? Ada ni.
Ada air lain tapi ni yang free lah, saya bagi free. Ha. Ada mai apa dia? Ada Milo, Teo, Nescafe. Nescafe mana ada? Eh tak ada eh? Tak, saya record je untuk YouTube. Saya buat YouTube. Makan tiga. Lagi air apa tadi? Air kopi. Air kopi pun ada juga. Kopi. Kopi O. Ya, sirap je lah. Kopi, sirap, teh. Ataupun teh opan. Air Bandung pun boleh. Satu. Kopi. Kopi ais. Kopi ais. Mak, kopi ais kurang manis satu. Okey. Sirap Bandung satu. Nasi dah tak ada ke? Okay. Lima tu nak on the way. Lima tu nak makan nasi tiga. Ya, abang tanah. Nasi tak letak lagi pun nak letak ni sekejap. Makan dia letak nasi. Kakak, tolong sekejap, Ma. Angkat nasi tu ke atas tu. Tu, nasi. Tu, nasi tolong ke atas. Panas. Panas. Makan tak masuk. So, nak habis. Sambal boleh pilih nak sambal apa. Yang pedas, yang merah dah habis dah. Tapi ni pun pedas juga yang ni. Sambal belacan. Masak. Asam bakar belacan. Ni ni. Boleh letak kat situ. Saya nak letak nasi lagi nanti. Tak ada ambil. Boleh je ambil. Bukan. Jeli limau kasturi air. Nak nasi lebih? Takut terkena kerok nasi pula. Ada tu. Kuah sup je ada. Saya hantar lagi dulu ya. Nasi banyak ni apa? Sikit lagi. Sekejap. Halimatun tu on the way. Kopi O ke kopi ais? Kopi ais. Ayam dah simpan nasi je. Tengok. Masak. Wasuk. Yang tadi kejap eh. Ayam dah asing. Nasi je. Tengah tunggu kering sikit lagi. Boleh duduk dulu. Abang Hansa pun nasi kak? Tu lah. Tengah tunggu yang tu. Tak apa ke? Dah cakap dah. Tapi ayam dah asing tadi. Makan sini. Tiga kan? Okey. Air sirap, ais, boleh je nak order air lain. Ada air kopi, air teo, air milo, ada juga.
ada air Milo, sirap, air bandung, air teh kopi, teh o. Hmm. Yeah. Nak jadi satu? Okey, kejap lagi saya ambil dah. Eh. Air jeli satu. Nak jeli dua lah. Nak hantar ke sana satu. Kalau tu dah lagi tak? Air limau ni makan suri tak ada ni. Habis ke? Air satu je satu. Ni ada? Bagian tu. Nak apa? Dua Milo. Ais. Sirap bungkus. Tiga. Haa. Tiga tu. Minum. Oh tak apa. Boleh je ambil je eh. Mama, sirap nak bungkus tiga. Hmm? Sekejap, dua bungkus. Okey. Lepas tu nak air Milo ais ya? Milo ais dua. Minum sini? Minum sini. Haa. Mama buat sini belakang ni ya. Tiga. Nak bungkus dia tiga. Okey. Air pun bungkus eh? Okey. Ha? Ada? Ya, dah. Jangan sayang. Okey. Tunggu dulu eh. Okey. So, mana mampu sup? Mangkuk sup lagi mama. Belah atas tak ada dah ke? Aduh. Ambil dia ke sup. Mana yang tak tadi? Ni. Ni satu. Sekejap. Ni lah. Mana pulut sudunya. Nasi mama. Jeli lima kasturi. Milo dua kan? Ya, bungkus cukup ya? Bungkus nak tiga nasi. So, habis dah? So, habis. So, habis. Sekejap. Ni saya hantar air dulu. Ada sambal hijau, tinggal sambal hijau dengan sambal belacan je. Yang ni dah habis, sambal paling pedas. Nak sambal hijau tapi nak asing. Semua asing tiga-tiga. Buat tiga tu satu. Satu je? Okey. Makan apa tadi? Untuk empat? Oh, okey. Boleh ke kalau saya nak pergi waktu OD ni? Dah lambat. Dah tidak sejam. Ada sejam. Ni saya bagi satu. Sorry. Ada saya boleh buat je untuk last minute order. Tapi saya dengan mak saya.
contoh kita nak ambil ni RM20. Apa ni? Masin. Boleh campur. Ha, boleh, boleh. So macam yang ni lah. Macam ni kan? Oh, ni RM40, RM60. Yang ni RM20. Ha, boleh tu kalau kategori yang sama lah. Kalau sandwich, sandwich. Ha, tapi kalau macam campur sardin tu, tak boleh lah. Jadi macam ni RM50 nak RM20. Ha, boleh. Oh, RM50 tak boleh campur. Tapi saya galakkan macam satu lah sebab senang saya kalau last minute order tak boleh lah nak esok untuk banyak-banyak kuih. Ha, takut tak sempat. Ha. 2 atau 3 hari macam tu okeylah. Hari ni kalau apa yang ada lah. Apa yang ada? Macam tanya kalau apa yang ada yang tu lah. Ha, tapi kalau nak juga saya charge lah extra sebab saya kena keluar cari barang. Hari-hari menu ayam rempah tapi hari kalau menu tambahan tu berbeza setiap hari. Ada masak lemak, ah lauk dengan nasi. Setiap hari Jumaat nasi tomato, nasi kacang panas ataupun nasi minyak. Ha, Jumaat. Ha, hari Jumaat nasi bajet memang ada, lepas tu nasi minyak ataupun nasi tomato. Ha, ada. Ha, sayur ke tengok atas bahan lah. Boleh je tengok dulu. Ha. Ha, boleh je nak saya hantar. Saya cas RM1 lah COD ke kawasan Maran. Ha, boleh. Saya cas RM1 COD. Ha, saya jalan kaki sana. Pakai bawah ni ke? Boleh. Kakak saya dekat nasi makcik ni tolong bagi. RM2 Ha. Rina ni koma. Apa? Rina ni koma. Tak habis lagi. Tak khatam. Ha? Nak tempah? Untuk esok. Nak tempah apa? Kakak, kakak nak tempah sandwich esok. Nenek ni, sandwich. Sandwich. Kejaplah nak tempah. Kakak yang buat sandwich. Okey. Okey. RM5. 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 Terima kasih. Okey. Terima kasih. Ini boleh siap api ya? Boleh. Dia kena join. Haa. Ada ke tu asap tak? Ada. Haa. Kita follow. Kita join. Boleh. Berapa je akak air? Nasi bajet tak? Nasi tak makan. Nasi tak makan, betul? You know? Air. Ni air tu. Itu RM4. Okey, terima kasih. Hantar ke? Hantar depan. Depan. Yang saya naik air tu. Saya kena naik air. Kakak, air kena buat lagi. Ini coklat kemas ni kan? Okey, coklat biasa. Biasa je. Tak ada topping. Nasi. Sekejap. Buka puyuk nasi tu. Mana nak dicuar nasi. Sekejap dah. Sekejap. Sekejap, Kak. Sambal yang merah tak habis. Tinggal hijau dah. Thank you.
Nasi habis. Dekat-dekat dia. Nah, kena tunggu nasi boleh tak? Nasi habis. Nasi pun tak letak lagi. Tapi memang nasi dah habis. Tinggal lauk tu. Habis dah. Dah mati dua kali tanah dah. Hari ni ramai. Minta maaf banyak-banyak. Dengan tambah kopi 5.75. Kalau sikit kita masuk dalam geruk 8. Okey, sekejap ya. Boleh tahu menu. Nasi RM5 je lah. Saya nasi dengan siap susu. Siap susu. 7. Okey, terima kasih. Terima kasih. Lagi. Ha. Kok. Apa saya tak gerak? Mama ni bawa tak apa jelah. Kenapa?